Setiap organisasi dan kerajaan perlu melalui pelbagai cabaran dalam pentadbiran dan kejayaannya terletak pada keutuhan berpegang kepada manhaj sistem yang dibangunkan untuk mencapai keridaan Allah mengikut acuan al-Quran dan as-Sunnah kekuatan dalam menghadapi cabaran memimpin bukan terletak pada seorang presiden pada timbalan presiden ataupun pusroh jaya ataupun menteri besar sebaliknya kekuatan sebuah organisasi dan kerajaan ditentukan sejauh mana mereka konsisten dengan manhas yang telah dibina tiada individu yang kekal dari tanggungjawab ini termasuklah seorang presiden hari ini PAS dianugerahkan kemenangan dan cabaran yang bakal dihadapi adalah lebih besar kerana kuasa yang diberikan menuntut tanggungjawab yang tinggi. Setiap janji dan kata-kata sebelum kemenangan kini diuji untuk dibuktikan dalam tindakan. Jika PAS gagal mengurus peranan parti dan kerajaan dalam memimpin kemenangan ini, kuasa yang dimiliki tidak akan mendatangkan kebaikan, malah boleh menyebabkan perpecahan dan bencana. Perlis telah melalui fasa kemenangan tanpa panduan yang jelas. Walaupun PAS telah mentadbir empat negeri, kita masih gagal menyediakan sebuah manual untuk menjadi rujukan bersama, menyediakan menyebabkan setiap negeri tidak dapat mengurus kemenangan dengan cara yang tepat. Lebih parah, pentadbiran yang seharusnya bersifat musyawarah dan perbincangan bertukar menjadi pentadbiran diktator yang menafikan hak stakeholder, pemegang taruh kemenangan. Majlis Ulama yang dipimpin oleh Datuk Hashim bin Jasin telah merangka sistem pentadbiran yang baik dengan menghubungkan peranan kerajaan dan parti. Sebuah kerajaan tidak boleh lari daripada dasar parti kerana kemenangan yang membolehkan sesebuah kerajaan terbentuk adalah hasil usaha gigih ahli parti yang mengangkat dasar parti itu. Oleh itu, kerajaan tidak boleh sesekali mengabaikan stakeholder pemegang taruh kemenangan seperti badan perhubungan pas kawasan pas cawangan dewan-dewan hingga ke rakyat jelata. Model parti menguasai kerajaan yang telah dilaksanakan di Kelantan telah terbukti berjaya tetapi ia tidak dilaksanakan secara serius di negeri-negeri lain. Parti berperanan sebagai pembuat dasar yang menentukan hala tuju kerajaan manakala kerajaan pula pelaksana kepada dasar tersebut untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Lebih malang perjalanan dan dasar kerajaan pada hari ini tidak dibincangkan di peringkat badan perhubungan menyebabkan ia dipandu tanpa acuan yang ditetapkan oleh pemegang taruh perjuangan. Ada negeri di mana menteri besarnya tidak menghadiri mesyuarat badan perhubungan yang sepatutnya menjadi panduan kepada kerajaan. Malah ada di kalangan pemimpin yang mengaitkan parti menguasai kerajaan adalah sebagai model komunis ada di kalangan mereka yang menyatakan bahawa parti menguasai kerajaan sudah tidak relevan. Mereka menggambarkan konsep menguasai ikrar parti menguasai kerajaanlah buruk dan tidak baik sebagai alat untuk mereka bebas berkuasa tanpa acuan. Apakah ini salah satu usaha untuk menolak teras kepimpinan ulama dalam PAS yang kita sama-sama perjuangkan sejak dahulu? PAS perlis bimbang dengan gerakan tinggalkan ulama Slogan ulama tidak tahu memimpin yang mungkin akan menyusuk dalam parti Islam seMalaysia PAS. Kualiti kepimpinan sebuah kerajaan mempengaruhi kualiti kehidupan rakyatnya. Pemimpin adalah pagar kepada kebun yakni dunia. Maka memastikan kualiti kepimpinan dipantau dengan baik adalah tanggungjawab PAS pusat dan badan perhubungan. Hari ini kita melihat kepimpinan kerajaan gagal dikawal selia oleh PAS pusat dan badan perhubungan. Sehingga akhlak dan asas kepimpinan Islam yang sepatutnya dipegang oleh kepimpinan PAS telah terabai. PAS pada masa lalu mengawal selia kualiti kepimpinan dengan sangat ketat kerana mereka percaya bahawa kualiti kepimpinan adalah prasyarat kemenangan. Dalam sejarah PAS, tokoh seperti MP Hashim Gera digantung keahliannya hanya kerana berjoget menunjuk betapa pentingnya menjaga kualiti pemimpin sebagai syarat kemenangan. Namun pada hari ini, pas semakin jauh dari asas tersebut, terdapat pemimpin yang berkara ok, dipertahankan oleh ulama pas dan lebih menyedihkan lagi ada pemimpin yang bersalam dengan wanita tidak dikenakan tindakan bukan sekali tetapi berkali-kali malah ada di kalangan pemimpin yang sanggup menipu sebagai perisai kebatilan mereka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya bolehkah seorang mukmin itu penakut Baginda menjawab ya. Lalu baginda ditanya lagi, bolehkah seorang mukmin itu kedekut? Baginda menjawab ya. Kemudian baginda ditanya lagi, bolehkah seorang mukmin itu penipu? Baginda menjawab tidak. Adakah PAS telah sampai ke penghujung kualiti kepimpinan Islam? PAS Perlis menyeru agar organisasi ini dapat dipandu semula oleh kepimpinan ulama yang yakin dengan manhaj Islam, bukan ulama interpersona dengan keindahan dunia. Sehingga takut untuk menyatakan kebenaran. Pandulah pemimpin-pemimpin kita dengan acuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi melahirkan pemimpin yang siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Isu menteri besar dan anak menteri besar Perlis yang terpalit dengan salah guna kuasa sehingga kini sehingga melibatkan institusi diraja telah memberi kesan buruk kepada PAS. Malangnya sehingga kini PAS perlis tidak menjadi sebat, tidak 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 menerima sebarang laporan atau perbincangan tentang isu ini. Sama ada di badan-badan hubungan negeri Perlis ataupun PAS Pusat. Di manakah kesungguhan kita dalam memperjuangkan nilai integriti dan amanah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Demi Allah, kalaulah Fatimah binti Muhammad mencuri, nescaya aku hukumnya dengan dengan dipotong tangan." Namun semua ini semakin hilang dari PAS yang dahulunya berpegang kuat dengan prinsip amanah kini kelihatan lemah kerana kegairahan mengejar kenikmatan dunia dan ghalimah kemenangan PAS Perlis memuji tindakan kerajaan negeri Kedah yang bertindak menukar seusaha politiknya apabila terpalit dengan isu rasuah kena menjaga kemuliaan PAS sebagai parti politik Islam yang berintegriti harapan besar kewakilan PAS Perlis adalah agar sejarah kerajaan sepenggal yang berlaku di Kedah di Terengganu tidak akan berulang di bumi indera kayangan Krisis atau cabaran yang kita hadapi ini mesti diurus dengan penuh kebijaksanaan, ketegasan dan prinsip yang kukuh. Kita tidak boleh mengambil sangbe lewa atau memandang ringan hanya kerana ia melibatkan sahabat atau keluarga. Tanggungjawab kita adalah memastikan kestabilan dalam keberlangsungan perlan pemerintahan yang adil serta amanah kepada rakyat demi kebaikan dan kemakmuran negeri Perlis tercinta. Perlis, mohon uh, akhiri. Pas perlis, pas perlis, sikit lagi menyarankan agar PAS Pusat lebih teliti dan komited dalam memilih calon menteri besar EXCO dengan kawalan dan panduan yang lebih ketat. Kita tidak mahu individu yang meneraju kerajaan dipilih hanya kerana ia pesuruh jaya ataupun kedudukan politik. Kepimpinan harus mentadbir kerana mereka dengan amanah yang bijak bukan sekadar mampu berpolitik. Kemenangan ini adalah amanah daripada Allah dan kita tidak boleh sewenang-wenangnya menyerahkan kepada mereka yang tidak layak. This is a responsibility involve the right of Allah. Wakil Perlis mohon tamatkan masa. Akhir sekali PAS Perlis ingin mengajak seluruh muktamirin bersama-sama memperbaiki keadaan ini. Marilah kita kembali kepada asas perjuangan supaya kita dapat menikmati kemenangan dengan hebat. Remember our victory come from the help of Allah, not solely from our own effort. Maka bekerjalah mengikut acuan ditetapkan sehingga kita layak untuk mendapat pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. والله اعلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته